Hotel Angkasa Royal menjadi mercu tanda baharu di Pekan Pahang yang dijangka mampu memberi nilai tambah kepada bandar diraja itu. Terletak di persisiran Sungai Pahang, hotel bertaraf 4 bintang itu diyakini mampu memberi nafas segar untuk daerah Pekan yang juga dikenali sebagai bandar otomotif membangun dengan lebih pesat. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak yang merasmikan hotel tersebut semalam berkata, Hotel Angkasa Royal milik UDA Holdings itu mempunyai asas selain kedudukannya yang strategik di tengah-tengah kepesatan pembangunan sektor otomotif di daerah itu. Saya anggap hotel ini sebagai satu mercu tanda untuk Pekan. Saya sebut mercu tanda kerana bukan dengan wujudnya hotel ini sendiri, tetapi keputusan untuk membina hotel seperti ini di Pekan sudah tentu ada asasnya. Dan asas itulah yang penting, maknanya kemajuan kita di Pekan ini. Transformasi pada Bandar Pekan yang telah dilakukan selama ini melayakkan untuk UDA Holdings membuat pelaburannya sebanyak 70 juta membina hotel dengan 133 buah bilik. Tambah beliau, dengan pembinaan hotel tersebut, ia dijangka melengkapkan lagi 4 unsur penting yang sedia ada di daerah Pekan, iaitu bandar diraja, bandar pelancongan, bandar otomotif dan bandar pendidikan. Beliau yang juga ahli Parlimen Pekan berkata, menerusi pembinaan hotel tersebut, ianya dapat merancakkan lagi ekonomi penduduk setempat selain menyediakan peluang pekerjaan. Hotel yang mempunyai gabungan konsep modern contemporary dan reka bentuk tradisional setinggi 7 tingkat ini menyediakan 133 buah bilik yang menjanjikan keselesaan kepada pengunjung.